Sepanjang Bulan Kebangsaan, 90 acara dirancang Jabatan Penerangan Melaka melalui 84 komuniti madani negeri. Perancangan termasuk kempen Satu Rumah, Satu Bendera. So di peringkat Melaka kita ada 84 komuniti. So satu komuniti kita ada minta mereka menunjukkan satu program bersempena dengan kempen Kibar Jarum Gemilang ni lah. Pancar Bulan Kebangsaan ni. Dan insyaAllah dia akan berjalan di seluruh negara sepanjang Bulan Kebangsaan ni. Dan apa yang penting, penyertaan daripada seluruh masyarakat lah supaya dapat menyokong program-program peringkat komuniti lah. Turut dimaklumkan, pelancaran Bulan Kebangsaan dan kempen Kibar Jalur Peringkat Negeri Melaka 2024 bakal berlangsung Isnin ini di Dataran Keris Alor Gajah. Perasmian dijangka disempurnakan Ketua Menteri Datuk Seri Abdul Rauf Yusof.